International English. Ah, terdengar kah? Hello, hello. Hello. Dan kelima, bagi Regu, Pokta, Shamsul. Speaking. Oh, sorry. It's okay. Today, we will watch the match between two doubles men between Shamsul Pokhtar and Aci Nazim. Give a quick clap. Go live. Okay, kelas ini dah. Google Classroom jadinya. Okay, liga bermula. Mike. Macam imam. Okay, mula dengan Nazim kepada Shamsul. Mata 0-0. Tukar 1-0. Mata 2-0. Mata 3-0. Tukar 1-3. Tukar 4-1. Pendek, tukar 5-2. Tukar 3-5. Keluar 6-3. Tukar 4-7. Mata 5-7. Tukar 8-5.
Masuk. Masuk. 9 5 Masuk. 10 5 11 5 tukar 6 11 mata 7 11 mata 8 11 tukar 12 8 mata 13 8 tukar 9 13 9 tukar 10 14 11 14 panjang 15 11 mata 16 11 mata 17 11 mata 18 11 18 11 mata 19 11 mata akhir 20 11 pendek tukar 12 20 mata akhir tamat set pertama 21 11 Drink, yeah, yeah, drink water. Yeah. No toilet, no toilet. Nazim. Kosong. Keluar. Tukar 1 0.
satu sama. Mata 5 3. Masuk. Mata 6 3. Mata 5 6. 5 6. Tukar 7 5. Mata 7 sama. Pendek. Tukar 8 7. Mata 9 7. Mata 11 8. Mata 12 8. Mata 13 8. Mata 14 8. Accident. 9 14. 9 14.
Tukar 15-9. Mata 16-9. Mata 17-9. Tukar 18-10. Mata 19-10. Masuk. Mata 20, mata akhir 10. Masuk, tukar 11-20 mata akhir. Mata 12-20 mata akhir. Mata 13-20 mata akhir. Mata 14-20 mata akhir. Mata 15-20 mata akhir. Mata akhir, please. 16-20 mata akhir. Oh, habis, tamat. 21, 16. Good game. Oh, fighter. Alamak. Sedap. Alhamdulillah. Tak sempat mengulas. Semangat nak mengulas lah. Asyik masuk. Itulah dia keputusan free di antara kedua-dua pasukan.